hasil siasatan yang kita jalankan setakat ini, kita dapati bahawa grup ini ataupun CK telah pun beroperasi lebih kurang 5 bulan lah, daripada bulan Mac 2021 hingga Ogos 2021, dan mereka ini menyasarkan kepada pembekal dan penjaga barangan alat ganti kenderaan dengan menggunakan modus operandi menyerahkan slip pembayaran perbankan berjadual kepada mangsa dan menipu dalam bayaran yang telah dibuat. Maknanya mereka menggunakan kemudahan IBG, di mana payment tu boleh buat dalam bentuk yang dijadualkan. So pembekal ni apabila menerima menunjuk melihat resit-resit pembayaran tu, mereka ni yakin dan percaya bahawa bayaran telah dibuat. Lepas tu barangan dibekalkan ataupun dihantar, dan kemudian sedikit ini dia akan menarik balik yang pembayaran ini dibuat tu. So akhirnya syarikat ni mengalami kerugian lah. So nasihat kita kepada kepada orang ramai ialah untuk sentiasa mengambil langkah mengendali pelanggan lah KYC sebelum menjalankan apa-apa urus niaga, dan juga membuat pengesahan daripada pihak bank pada bayaran setelah pun dimasukkan atau sebaliknya.